Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahuwataala selamat menonton kembali di uh, rancangan ataupun di uh, channel Kemara Umrah JDT. Selamat pagi al-fadil usad. Al Alhamdulillah. Uh, Kaif hal? Alhamdulillah khair. Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Ya minggu yang kedua <tuh> minggu yang dalam kedua. season yang kedua. Ya. Tontonlah menghampati Allah Subhanahuwataala. Jadi uh, yang sedang menonton kami kami mengucapkan terima kasih kena sudi untuk follow kami yang sentiasa uh, mengikuti perkembangan kemarau umrah JRT dan alhamdulillah pada pagi ini kami dapat bersua lagi pada bersama dengan tuan-tuan yang menonton seperti biasa tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu taala pada pagi ini kita ada rancangan awak tanya ufak jawab uh, yang mana kita ber, kita nak, nak membantu uh, pemasaan tuan-tuan untuk menyelesaikan masalah-masalah uh, kemuskilan agama yang mana tuan-tuan tak tahu nak ajur kepada siapa Kami nak membantu tuan-tuan Andai kata ada permasalahan Tuan-tuan boleh terus uh, Tuliskan soalan-soalan Kepada kami melalui Facebook Ataupun melalui Whatsapp kami Ataupun boleh call direct kepada kami uh, Ataupun melalui Telegram kami juga uh, Jadi tuan-tuan bolehlah uh, informkan kepada kami insyaAllah Jadi sebelum saya teruskan eh, Tuan-tuan Allah subhanahu wa ta'ala Hari ini adalah 9 Januari Hari Kamis Kita bersiaran pada jam 11.30 pagi hmm. uh, dan cuaca pada pagi ini kalau di Pasir Gudang hujan, CJB hmm. pun hujan. hujan. Hmm. Yeah. Suasana sekarang tengah hujan. Yeah. Okay, jadi uh, kami nak uh, uh, Sampaikan sampaikanlah mesej supaya tuan-tuan berhati-hatilah yang sedang memandu, berhati-hati ketika memandu. Hmm. Ha, uh, dan juga yang berada di rumah uh, berhati hatilah uh, keadaan hujan ni kita tak tahu hmm. apa yang akan berlaku hmm. uh, tapi uh, persiapan itu perlulah hmm. uh, kita bersiap sedia Sediak, dan uh, yang sediakan perlu, payung sebelum uh, hujan sedia uh, ya sediakan payung <coughs> sebelum hujan kan ya. tapi apa yang perlu kita buat ketika men hujan kita minta doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala hmm. eh, buat doa minta Allah turunkan hujan ni biarlah uh, maidatan minas sama ni biarlah rahmat uh, keberkatan yang Allah turunkan Allah apa yang doa ni ajakan Allahumma saiban so nadian ah. eh, mudah-mudahan uh, turunnya hujan itu adalah turun hujan yang manfaat untuk kita dan makhluk yang lain insyaallah baik tontonan Allah Subhanahuwataala uh, saya perlu um, nak tahu respon daripada tuan-tuan yang menonton kami boleh tonton uh, informkan Uh, di, bagaimana keadaan tu, tu, suara kami jelas ataupun tidak uh, Dan juga audio kami bagaimana Tuan-tuan boleh uh, maklumkan kepada kami ya, dalam Tuan-tuan uh, boleh komen lah, dalam Facebook kami Mula saya boleh baca uh, mesej tuan-tuan okay? Baik, tuan-tuan rahmat Allah subhanahuwataala Saya nak bacakan dulu hawa Banyak yang masuk ni, Alhamdulillah Alamak, saya dah ter-cancel pula Okay <laughs> Okey baik alhamdulillah yang sedang menonton kami uh, terima kasih kepada ucu-ucu uh, yang menonton Nuraini MB daripada muat jelas alhamdulillah okay, suara jelas Mascom Derado uh, Bukit Gambir Tangkak terang jelas alhamdulillah terima kasih kepada ucu daripada uh, Batu Pahat tadi panaslah uh, di Batu Pahat oh, alhamdulillah uh, cuma di JB ni agak uh, mendung uh, mendung dan hujannya gerimis disebut hmm. baik terima kasih kepada Cik Okit Selatan Encik Okit Selatan eh? Selatan daripada Kota Masai Terangkan jelas okay, baik. Terima kasih yang sedang menonton Dan yang uh, yang sedang menonton Saya mengharapkan tuan share Sebaik mungkin, sebanyak mungkin Kepada rakan-rakan tuan-tuan Agar mereka dapat juga dapat mengikuti uh, Rancangan kita uh, Dan boleh berkongsi Bersama uh, info-info ataupun ilmu-ilmu yang disampaikan dalam rancangan ini insyaAllah Baik, tuan-tuan bersama dengan saya, sebuah perkenal dengan Ustaz Azlan Haji Alias uh, Musyrih Kemarapan Majlidi uh, Dan juga bersama dengan saya, uh, Al-Fadhil Ustaz Fakur Razi Abu Bakar Ataupun nama comelnya, Ufak <laughs> Okey Uh, Ufak macam mana? Pagi ni kita dihidangkan dengan kopi Oh panas Masya Allah, Allah. Uh, dengan Kari uh, yeah. Pub dan Kuih Korea Kuih Korea hmm. Alhamdulillah Ini sponsor by <coughs> Sponsor by Saya Siapa sponsor Marau <laughs> <coughs> okay. <coughs> okay. Baik terima kasih lagi kepada yang sedang menonton Rosnelli Isrin Dari Taman Pelangi Alhamdulillah kau Ustaz? Ha ah, ya, ah. Taman tu. Okey, Daiman, Surau Ustaz Terang dan Macho. Suruh siapa tu? Suruh siapa? Suruh siapa tu? Suruh apa <laughs> Okey, baik Tuan-tuan dan Puan-Puan Allah SWT Tolong sebarkan kebaikan kepada yang lain-lain Tolong share sebanyak mungkin Supaya uh, rancangan kita diviralkan sebanyak Sebanyak uh, uh, orang lain tahu Dan saya nak mulakan soalan yang pertama Ustaz hmm? Saya nak mulakan soalan yang pertama Yang telah pun diajukan kepada kita Iaitu soalan uh, saya pernah dengar ada yang kata tak boleh lap badan lap badan selepas wudu ni hmm. lap badan ke pun lap anggota wudu ni okay, <laughs> lap badan ni memang kena lap kalau mandi kan ok, okay baik soalan lah ha? uh, lap lepas wudu betul uh. <coughs> ataupun tak uh. Ah. Hmm. ni macam cerita macam betul atau ataupun <laughs> <laughs> ada usahanya Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum Terima kasih kepada Fadil Ustaz Azlan, Ustaz Syah. Si ha, eh? alhamdulillah. Alhamdulillah. Suara pun dia kurang sikit. ah, ha, dah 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 mula dah mula. Ah, Okay lah. ha, semua dah kita. <coughs> Ana je batuk sikit hari ni. <laughs> Allah. Kita Allah Ustaz. Allahu terima kasih kepada semua kru yang sama-sama pada pagi ini yang yang uh, masak kuih keria dan karipap ni tadi dan bancuh air kopi ni. Terima kasih banyak-banyak Allah -banyak bersusah payah. Uh, sediakan uh, juadah uh, sarapan untuk kami. <laughs> dan tuan-tuan uh, dan puan-puan yang bersama-sama dengan kami pada pagi ini. Jadi soalan uh, yang diajukan kepada kita uh, yang pertama iaitulah uh, masalah uh, mengelap anggota wuduk selepas daripada me mengambil wuduk, apa hukumnya? Uh, dalam bab ni berlaku perbincangan di kalangan ulama. Uh, ada di antaranya yang menyebut hukumnya adalah makruh dan ada juga yang menyebut hukumnya tidaklah makruh tapi sebenarnya dibolehkan. Uh, khilaf ini berlaku kerana yang mengatakan dia makruh yang pertama kerana ada riwayat Dari uh, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila isterinya salah seorang isterinya Maimunah radhiyallahu anha menghulurkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam satu dipanggil khirqah ataupun mandil tuala kecil lah <coughs> kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas daripada Nabi sallallahu mengambil wuduk lalu Nabi uh, menolak pemberian tersebut maka perbuatan Nabi ini uh, mengundang ataupun uh, menjadi <coughs> perbincangan di kalangan ulama uh, kenapa Nabi menolak uh, pemberian tu'ala tersebut maka ada di antara mereka yang mengatakan bahawa hukumnya adalah makruh untuk kita mengelap anggota wudu. selepas daripada kita mengambil wudhu uh, kerana Nabi tolak pemberian tu'ala tersebut <coughs> dan ada hadis yang sebut tentang uh, riwayat Ibnu Majah uh, yang sebut bahawa air wudu itu akan menyebabkan syaitan uh, lari daripada orang yang berwuduk dan sebagainya Lebih bukunya itulah saya lupa macam mana hadisnya uh, riwayat ibnu majah cuma kata ulama hadis uh, hadis itu adalah hadis yang dhaif maka <sulis> ada juga yang kata hadis itu hampir-hampir kepada maudu' uh, palsulah alaikul hal uh, mazhab syafi'i berpegang dengan pandangan tersebut yang kata makruh lab uh, ber berdasarkan hadis yang kita sebut tadi nabi menolak pemberian tuala yang diberi oleh uh, maimunah radhiyallahu anha adapun <tuh> mazhab-mazhab uh, yang lain di kalangan ahli sunnah Hanafi, Maliki dan Hambali mengatakan bahawa tidak mengapa uh, untuk dilap uh, <coughs> anggota wuduk lepas daripada mengambil wuduk yang pertama kerana uh, kalau kita nak tengok logik pun sebab Nabi SAW sebab apa Nabi menolak pemberian tuala tadi sebab Nabi ni disebut bila Nabi semayangkan uh, ayatawad da'ud bilmud wa yaktasilu bisak bila Nabi wuduk Nabi wuduk air satu cupak satu cupak ni makna air tak banyak <coughs> itulah Uh, jumlah sukatan air yang digunakan Nabi untuk wudu untuk basuh mukanya untuk berkomo-komo untuk istinsyak masukkan air ke dalam hidung untuk basuh muka untuk basuh tangan sapu kepala dan basuh kaki uh, dengan jumlah yang sedikit jadi kalau ikut logik air air dengan jumlah yang sedikit tu tidak memungkinkan badan Nabi itu jadi basah kuyuk ha, Jadi tidak perlu Nabi apa kenapa nak lap Dan di sana ada satu lagi riwayat Yang menyebut bahawa Lepas daripada Nabi mandi Tadi wuduk selepas ha, daripada nabi mandi Maimunah radhiyallahu anha umil mukminin memberi kepada nabi tuala dan nabi ambil tuala tersebut dan lap badannya lepas nabi mandi ha, maknanya dalam mandi nabi taala pula lagi besar ha, jadi uh, dalam bab ni uh, ada keluasanlah ada keluasannya maknanya yang berpegang kepada pandangan yang tidak sapu tidak lap pun tidak jadi masalah kerana itu juga pandangan yang dinyatakan oleh sebagian ulama dan kalau ada nak sapu pun tidak ada masalah dan kita katakan itulah pandangan yang lebih tepat kerana apa kenama dalilnya lebih lebih kuat dan para ulama lebih ramai ambil pandangan yang kata tidak mengapa untuk uh, disapu. jadi lap. jadi dalam bab ni ada keluasannya tak, tak ada masalah. Tidak menyebabkan orang yang lap tu masuk dalam mengaka dan sebagainya. Tidak membatalkan wudu. Tidak membatalkan wudu. Itu yang lebih besar. Ya, ya. Tidak membatalkan wudu. Itu lebih penting. Saya kira dia masalah kan tu. Allah Alam. orang yang kena pergi ke Tanah Arab lah kan ha. Musim sejuk Musim sejuk Kadang-kadang sejuk Musim sejuk, tu. ha. Ambil uduk sejuk kan Ambil uduk sejuk kan lah. Ustaz Kat ha. Kak Jordan tu lagi lah sejuk ha. Kan? ha. Ni baru Ni dapat berita buat tuan salji ni Di Jordan? Masya yeah. oh, Allah ha. Kami, Kami dulu kalau mandi tu ada ah, lah Jar Jarang mandi ya. <laughs> kan. musim, musim sejuk kan. sejuk ha. ha. kan. Nah, itulah suasana ha. ya. Ha. Allah kalau musim <laughs> sejuk ni <laughs> Ha, tapi orang Arab memang gitulah. Ha, ambil biasa. ha, biasa. Lah. Ha, biasalah. Tak mandi ni biasa. Duduk negara Arab kita pun jadi. <laughs> Buang <laughs> tak, <laughs> tak mata eh, ya, Jangan terkejut pula kan. Ha, ha. Dia. Tapi kalau kalau sana tak mandi pun dia rasa segar. Ada ha, segar. Sebab cuaca tu. Cuaca sejuk. Ha, kalau kita ni hmm. cuaca yang apa, apa panas yang basah ni. Bahan. Ha, dia cepat mati dan yeah. juga badan melekit melekit ha, kalau kat sana dia sana tak ada melekit tak, melekit. tak, melekit. tak ada melekit walaupun peluh dia cepat kering kan ha, bangun, hmm. tuan -tuan -tuan. bangun bangun baru bangun tidur Semayang pagi kuliah Tuh -tuh, tak ada kuliah tak ada masalah <laughs> jadi macam mandi film mandi pun okey <laughs> itu pengalaman eh ya okey baik tuan-tuan dan puan-puan sekalian tuan, -tuan, -tuan, -tuan <coughs> anak -anak, soalan yang pertama berkaitan dengan maksudnya kalau kita berwuduk dan kita, -kita pun tidak membatalkan wuduk yeah, tidak membatalkan wuduk tapi kalau boleh boleh menjaganya lebih baiklah lebih baik tak ada masalah ambil ah soalan yang pertama telah pun eh, selesai kan. Okey. Terima kasih Saya nak tengok balik siapa yang sedang sedang ber, eh, sedang menonton kita. Saya uh, tak dapat tengok luar dekat-dekat tab ni. Saya kuasa tengok dekat ni. Minta maaf betul kalau saya terlepas pandang uh, yang yang berserakan dengan saya, message yang kami, yang saya tak sempat baca komen. Saya minta maaf banyak-banyak sebab minggu lepas ah uh, pertandingan kita tu banyak komen. Banyak, banyak Tapi saya tak tak sempat <coughs> tak dapat nak nak tengok. Uh, terima kasih kepada Faiz Gig. Ni macam pernah kenal je ni. Jemaah. Besar uh, Farhazi nampak kurus. Oh. oh. <laughs> Bagus ni. <laughs> uh, bukan nampak memang buat. <laughs> Okey, terima kasih kepada uh, Faiz Gig eh. Uh, terima kasih juga kepada Liza Lasim. Ha? Uh, Nur Raziah Daiman Mudah-mudahan dapat ilmu yang manfaat Amin, amin, insyaAllah Al Liza Lasib ni Alumni 19, 12 Best, ni ha? Baik pusat eh? yes, ha? 19, 12 ha? Tahniah, tahniah kepada Puan Liza Kerana uh, telah menjadi Tetamu Allah subhanahu wa ta'ala mm. Mudah-mudahan Allah dapat okay. uh, izinkan lagi lah <coughs> Untuk menjadi tetamu Allah Baik, terima kasih kepada Safi JJ uh, Daripada Lahat Datu Lahat Datu uh, Sabah jelas Sabah jadi terima kasih Safi JJ jauh daripada yeah. Sabah yang menuntun kita dan yang sedang menuntun kita juga adalah um, Miftah Al-Kazimi. Hmm. Uh, ini juga salah, salah seorang musyrif hmm. uh, kemarungba JDT. Ha hmm. uh, yang juga uh, kalau tuan-tuan nak uh, pergi melawat ke Asif. Aceh Musim hmm. uh, boleh lah berhubung dengan uh, ustaz kita ni ustaz um, musyrif kita iaitu hmm. Al-Fadhil Ustaz Miftah Al-Kazimi. Hmm. Uh, dia ada trip juga. Ya. Yeah. Uh, tapi tak nak ajak kita <laughs> Itulah. <laughs> Tengok marah Tak tahu dia sampai ke Aceh. Okey, baik. Kemudian Ibrahim Hanif, Ustaz Fuhrazi, batuk-batuk. Banyak minum air tebu ke? Air tebu, sana dia ya, lain. Dia kena, kena rasa. Kena rasa. Saya okay. saya cadangkan siapa -hmm> yang menonton yang akan pergi ni, nanti kena pergi minum. Mm -hmm. Air, air tebu. Asap. Yeah. Dinamakan asap atau... Asap. Kosok, Buluh kasap Buluh kasap Itu ha, daripada bahasa, bahasa Arab sebenarnya Kita yeah. bahasa Melayu ni banyak ha. pinjamkan yeah, yeah. Uh, perkataan Buloh Bahasa, Arab kan. hmm. uh, Baik Kita uh, rasa air tebu dah macam air gula Okey okay. okay, baik uh, Jemaah Azmi Waalaikumsalam Keru uh, Umrah KJDT Serta Ustaz okay, Waalaikumsalam Wandi Norris oh. Penonton setia Penonton setia kita Terima kasih uh, Saudara Wandi wan Norris uh. Yang sedang menonton Okey, puan ahmad Aham, Osman usman saya daripada bandar putra kulai tak apa clear eh tak apa clear tu dari sudut mana puan macam ada suara ke jawapan ha jawapan ataupun sebagainya tolong tolong inform balik supaya kita dapat perbaikinya ha ataupun cuaca kot. mungkin internet kan mungkin okay, mungkin. okay. fazil bin taib fazil assalamualaikum jelas daripada kempas okay. terima kasih tuan fazil Jemaah uh, Azmi daripada Kulai Cincin Mas daripada Keluang Oh cincin mas mahal ni <laughs> Zunaidi Omar sedang <coughs> watching. Terima kasih kepada hmm. Tuan Zunaidi Terima kasih juga musyrib kita Ustaz Alifuddin Ramli uh, Baru semalam uh, datang ke ofis oh. hmm. Tapi tak sempat jumpa Sebab dia ada urusan dengan badan <coughs> uh, <jumpa>. Terima kasih <coughs> kepada Ustaz Alifuddin Yang akan terbang pada uh, Bersama dengan Ustaz Miftah 20 hari ini. Berapa ni bulan satu ni? 20 bulan satu. Ah 20 satu. trip kita yang akan dipimpin oleh Ustaz Miftah dengan Ustaz uh, Alifuddin. Okey baik. Uh, kita berhenti dulu kita masuk ke soalan yang kedua okey tuan-tuan uh, soalan yang kedua ni pun berkaitan dengan wanita Haa, soalan wanita. berkaitan dengan fik wanita yeah. hmm. okey baik soalan dia wanita yang solat tapi tak tutup aurat bagaimana solatnya dan bagaimana orang yang puasa tapi tak solat? Eh oh, panjang ni. Ha ada dua dua, ada, ada uh, dua bab ni. Yang pertama, hmm. wanita tak solat kan hmm. solat tapi tak tutup aurat dengan betul. Bagaimana hmm. solatnya? Yang kedua, bagaimana orang puasa tapi dia tak solat. Ha. Silakan, orang orang okey baik. Dua dalam satu ni. Dua dalam satu. Baik. Uh, jadi soalan yang pertama, uh, wanita yang solat tapi tidak menutup aurat. Ha hmm. uh, baik uh, wanita yang solat tapi tidak menutup aurat. Jadi soalan dia maknanya apa soalan ni? Soalan tak menutup aurat. jadi bagaimana solat bagaimana solatnya? Bagaimana bagaimana solatnya? Maknanya solat dia dekat diterima ataupun tak diterima. Ha. baik, wanita yang solat tapi tidak menutup aurat. Baik, yang pertama kalau dia solat, maknanya dia dia telah dia telah melaksanakan salah satu tanggungjawab agama yang besar. Dia telah mendirikan semayang mudah-mudahan Allah Taala lah <coughs> Adapun dia tidak menutup aurat Itu bukanlah jadi penyebab solatnya tidak diterima Tetapi dia tetap dikira sebagai maksiat Dia tetap dikira sebagai sebagai maksiat Dan ada juga orang yang menyatakan bahawa Pandai pula disebut, dia sebut dia guna Al-Quran Dia kata Innal hasanat yudhihi benasayiat Dia kata sungguhnya kebaikan-kebaikan yang dikerjakan dapat uh, menghilangkan dosa-dosa yang dilakukan dapat menghapuskan dosa-dosa yang dilakukan uh, dengan kebaikan yang dibuat ada uh, orang berhujah macam itu Pertama kita kena tahu uh, bila disebut kebaikan dapat menghapuskan dosa-dosa uh, maksudnya apa kenapa maksudnya dosa yang mana iaitu dosa yang kecil uh, dosa yang kecil adapun dosa yang besar maka dia perlu bertaubat dia perlu menyesal bertaubat pada Allah taala apa kenama dan uh, Arab sebut ikhlaq maknanya dia kena pisahkan diri daripada melakukan dosa dan berazam untuk tidak melakukan dosa tersebut dan bagi orang perempuan masalah menedahkan aurat dia termasuk daripada dosa yang besar kerana Nabi Muhammad SAW mengancamnya dengan neraka oh. ha, Nabi sebut sinfani min ahli lam arahumah ha, ada dua kalangan dua golongan ahli neraka yang aku tak sempat nak tengok mereka aku tak sempat nak jumpa mereka Maknanya golongan yang datang kemudian yang pertama kata nabi uh, rajulun uh, apa rijalun ma'hum ma siyatun ka'anna bil baqar yadribu nabihannas uh, apa nama lelaki-lelaki yang ada cemeti uh, laksana ekor-ekor lembu yang mana mereka menggunakannya untuk memukul manusia uh, mana zalim. merujuk orang yang zalimlah pemimpin yang zalim pemimpin yang zalim uh, ada setengah ulama kata disebut syurtha <laughs> polis <laughs> polis yang zalim uh, yang kedua kata nabi yang halinaka yang nabi tak sempat aku jumpa iaitu la nisaun kasiyatun ariyat mailat mumilat ru'usahunna ka aslimatil bukti la yadkhulnal jannah wala yajid nariha yang kedua kata nabi iaitu orang perempuan yang berpakaian tapi telanjang mailat mumilat mereka tu terpesong sesat dan menyebabkan orang-orang yang melihat mereka pun menjadi terpesong dengan sebab mereka Ha, dan kepala-kepala kepala mereka laksana bonggol-bonggol unta. Ha, jadi hadis ni Nabi sebut iaitu lah orang perempuan yang memakai pakaian tapi telanjang. Ini ini langsung dia open terus. Free hair. Dia buka auratnya. Maka kita katakan daripada mimba bil aula daripada bak yang lebih utama sudah tentulah diancam dengan uh, neraka. Lebih hebat lagi daripada orang perempuan yang berpakaian tapi telanjang. Jadi maknanya nak bagi tahu pada kita Uh, uh, apa kenapa kaedah usul menyebut kalaulah hadis ataupun ayat Quran menceritakan tentang ancaman neraka contohnya maka dia termasuk daripada dosa yang besar dan dalam hadis ni Nabi sebut tentang mereka ni tergolong daripada kalangan penduduk ahli neraka maka itu termasuk daripada dosa yang besar jadi membuka aurat bagi orang perempuan itu utamanya dia termasuk daripada dosa yang besar adapun daripada bab salat tu tak apalah mudah-mudahan Allah Taala Tima Ha, tapi wallahu alam daripada satu bab yang lain kalau kita tengok dalam al-Quran Allah Taala kata innas salata tanha anil fahsya wal munkar Semayang tu dapat mencegah daripada perbuatan yang fahsyak perbuatan yang buruk yang keji dan juga yang mungkar jadi macam mana dia semayang tapi sembahyang itu tidak dapat mencegah dirinya daripada uh, meninggalkan maksiat ha, jadi wallahu alam bukan kita nak bukan kita nak hukum mungkin uh, apa pengumudi kata something orang somewhere Ha, bahasa dia ha, Bahasa cakap orang putih ha. lah. <laughs> <laughs> ha, Maknanya Something wrong Something wrong somewhere, somewhere. Ha, Susah nak sebut Macam Samuel <laughs> Samuel <laughs> itu lain ha, Jadi Semayang tu Kena cek balik lah ha, Kerana Antara antara tanda semayang yang diterima Maka semayang itu dapat mencegah Daripada melakukan maksiat ha, Jadi tak takpelah Semayang lah Terukkan semayang Mudah-mudahan dengan kita banyak uh, semayang, Dan semayang kita dengan cara yang cermat dan betul Mudah-mudahan dapat memperbaiki kita Pada sudut amalan-amalan yang lain Mudah Allah Alam. Dan satu lagi apa dia Soalan tanya Soalan yang, yang seterusnya tu dia kata Dia tanya bagaimana pula Perhubungan puasa tapi tak solat uh, Puasa tapi tak solat Ni lagi berat eh? hmm. uh, Ya, ni lagi berat Dia puasa tapi tak solat Ni bulan Ramadan banyak berlaku ni hmm. uh, Sektor-sektor uh, penama Orang kerja swasta, kerja kerajaan banyak hmm. Um, sebab ada yang ngandu juga kita. Jadi macam mana status dia? Sebab dia ingat dengan status puasa Status apa? Status kahwin st tak kahwin? Status <laughs> <laughs> it, it, Itu status Facebook <laughs> <No>. Lain <laughs> Status amalan dia <laughs> Amalan <laughs> dia <laughs> Susah juga kan, ni Karipap belum makan Belum <laughs> tak makan lagi Belum makan lagi lah. Segan nak makan ni Apa ke nama uh, Status amalan dia lah sebab dia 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 menyangkakan dengan puasa tu dapat dapat uh, apa nama dapat menutup kelemahan dia sebab tak semayang oh, tak boleh gitu nabi sebut uh, inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamati min amalihi salatu benda pertama yang Allah taala akan hisab hari kiamat nanti daripada amalan seorang hamba adalah semayang ha, hmm, uh, ada riwayat kemudian ada sambungan riwayat yang sebut fa in qubilat fa in qubilat qubila sa'ira amalihi wa in ruddat rudda sa'ira amalihi kalau semayang yang diterima maka barulah Allah Taala terima amalan yang lain kalau semayangnya Allah Taala tolak maka Allah Taala akan tolak amalan yang lain jadi kayu kayuk amalan kita Allah Taala terima ataupun tidak balik pada solat hmm. ha, jadi kalau dia solat mudah-mudahan Allah Taala terima kalau itu itu pun kalau Allah Taala nak terima hmm. ini Baik, itu itu adalah kuasa Allah kan kuasa Allah Taala kan maknanya itu, itu kalau dia buat itu pun tak tahu lagi terima tak Kalau langsung tak semayang nah, ha, tak. Lagi confirm lah Allah Ta'ala tak terima hmm. Dan masalah meninggalkan semayang ni Dia bukan isu yang kecil Dia ada isu yang besar Sehingga ada sebahagian fukaha Contoh dalam mazhab Hanbali Dia sebut uh, kafir terus hmm. Walaupun dia kata Walaupun dia tahu semayang tu wajib Dia cuma malas saja. Walaupun majoriti ulama Termasuklah mazhab syafi'i Kata orang yang tinggal semayang Kerana malas bukan kerana kata tidak wajib Tidaklah kafir cuma jadi fasik saja. Cuma nak cerita walaupun begitu Ada sebahagian, ada pandangan yang kata Kalau dia tidak mahu bertaubat Semayang balik Maka pemerintah ada hak untuk jatuhkan hukuman bunuh Dan dikebumikan kubur orang Islam Maknanya Paling ringan dalam mazhab Abu Hanifah Ditangkap dan dimasukkan dalam penjara dan dipukul sehingga dia bertobat. Ha, maknanya semayang ni dia bukan kecil-kecil punya hal kalau dia tinggal. Ha, jadi jangan tertipu dengan beletan-beletan iblis. Jangan ingat dia buat amalan yang lain. Amalan lain S -s dia, dia boleh tinggal solat. Dia boleh tinggal solat. Ha, sedangkan dia kena tahu bahawa semayang tu jadi benchmark kepada amalan yang lain. Allah Jadi diminta untuk orang tu jangan buat lagi lah. Ha, bertobat kepada Allah Ta'ala. dah tahu ni uh, uh, soalan ni. Jadi kita kena jagalah benda tu kan. Solat hmm. ni adalah perkara yang kedua dalam rukun Islam kan yang pertama mengucap lepas mengucap apa kena solat tu. Sebab itu adalah kewajipan kan. Kewajipan asasi. Asasi dia hakiki daripada orang Islam kan. hadis Nabi SAW alaihi wasallam sebutkan al ba'inal mu'min wal kafir as-salah yani. Ah tinggalkan solat. solat nak tahu orang mukmin ke beza orang mukmin dengan orang kafir tu pada solat dia. Sebab orang orang yang Islam kom dia kan Kalau orang kafir dia tak solat. Hmm. Ha jadi tuntutan daripada Allah Subhanahuwataala apa yang disoalkan ini sangat-sangat baiklah mm. situasinya sebab masyarakat kita kadang-kadang alpa dengan benda yeah. ni. Ha jadi hari ni kita sama-sama perbaiki balik mm. supaya kita jaga solat yang lebih utama tu. Hmm. Ha. Dan juga solat itulah yang akan disoalkan Yang pertama sekali yeah. Bila kita dah hadap depan Allah SWT hmm. Jadi berjaga-jagalah Berjaga-jagalah hmm. dengan solat ini Lima yeah. waktu ya, kan hmm, Lima, lima waktu. waktu daripada lima puluh waktu yeah. Allah banyak dah kurang kan banyak diskaun banyak diskaun hmm. sangat-sangat kita hidup nak diskaun kan ni Allah <laughs> dah diskaun kan tuan, Allah subhanahu wa ta'ala jadi tuan-tuan mudah-mudahan uh, apa pepatah Melayu kata kan minum eh sila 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 sambil-sambil minum tuan yang sedang minum selamat minum <laughs> okey seperti pepatah Melayu kata uh, solatlah kamu sebelum kamu disolatkan ha ada orang kata solatlah kamu sebelum kamu disolati disolati mana betul tu <laughs> disolatilah eh? baru, baru baru pertama kali dengar <laughs> kan sebab kita kena pastikan diri kita pen, sampai ke masjid sebelum uh, diri kita diangkat ke masjid hmm. boleh faham kan dia, hmm. dia punya hmm. uh, kata bahasa sentak lah pergi sendiri ah uh, sebelum lebih orang baik kita pergi hmm. sendiri dulu ke masjid sebelum uh, orang yang bawa kita orang ni. yang membawa kita ke masjid hmm. uh. Hmm. tapi takut juga orang tu tak buat ke masjid dia terus masuk ke dalam lelak. <laughs> itu <tegur> juga <laughs> Jadi tuturahmat Allah sebenarnya. Jadi oh, uh, jagalah buat solat kita ni hmm. dalam keadaan uh, uh, yang di samping tu kita jaga ibadah-ibadah kita yang, yeah. yang lain. Okey. Tentang aurat tadi ni uh, orang masyarakat kita tak faham bahawa hmm. orang yang membuka aurat tu sedang buat maksiat. Ya. Yeah. Kan? Totoh rahmat Allah Orang yang mendedahkan orang tu adalah sedang melaksanakan maksiat sebenarnya. Hmm, hmm. Tapi kita kita tak kita tak dia dah jadi benda biasa. Benda biasa. Hmm. Jadi orang kata tak apalah. Hmm. Sedangkan membuka aurat tu adalah maksiat. Maksiat. Je. Ha jadi totoh rahmat Allah sebenarnya hmm. aa, dalam kalau dah buka aurat maksiat dalam solat lagilah kena hmm. menjaga daripada maksiat tersebut. Ya. Jadi tuan-tuan Allah semua. Mudah-mudahan soalan tuan-tuan telah pun dijawab dengan baik dan difahaminya. Baik, terus saya nak baca komen daripada Rosma Laili. Rosma, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Okey, terima kasih puan Rosma. Seterusnya Neni Neni Nani. JDT ada travel ke Aceh ke? Oh ni. Saya sebut tadi. Saya sebut tadi ni tuan-tuan boleh Contact Al-Fadhil Ustaz Miftah. Ustaz Miftah. Okey, Ustaz Miftah tu tuan, -tuan. Uh, kalau nak nak mengetahui tentang perjalanan ke Aceh. Ya. Yeah. Uh, Aceh dan Musim. Ustaz, Ustaz Miftah komen sikit Aceh. Ustaz, Ustaz Miftah <laughs> boleh boleh <take> tengok <laughs> eh. <Ingin> lupa komisen. Dapat RM50 tadi ha. Okey, terima kasih pada Noh Hayati Yati. Oh, ni top fan kita selalu ni. Top fan. Uh, Assalamualaikum Ustaz. Yeah. Uh, anda dah lama tak tak mengikut live. Ustaz sihat ke? Alhamdulillah kami sihat. Alhamdulillah. Uh, kami boleh muncul ni kalau sihat. Lah. Alhamdulillah lah. Kalau <laughs> tak muncul tu adalah. <laughs> Okey baik uh, Tuan Faizul Muhammad uh, FBM uh, Alhamdulillah live Clear Ok terima kasih Rusiah Miska Menonton jelas Alhamdulillah Nizam Abdul Wahab Oh ni um, Sahabat daripada Bukit Dahlia Pasir Gudang mm, mm. hmm, Terima kasih Tuan Nizam Azlan Haji Oh siapa Azlan tu Azlan Haji alias, oh, di sini. juga Tengok diri sendiri <laughs> oh. Okay ini uh, macam orang telefon kat TV tak nak letak <laughs> telefon ni. <laughs> tak nak bagi orang, orang masuk. Kan. Oh, <laughs> Okey, terima kasih kepada uh. Abang Paklah ha, is watching. Terima kasih tuan Abang Paklah. Terima kasih kepada mm. Muhammad Azfar Faik Razali mm. Bangsar, mm. Soft KL Clear. Mm. Ha, terima kasih kepada KL. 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 Jauh ni Masya Allah Okay Syafiq Jalal Sedang join kita Terima kasih Syafiq Jalal Okay Saya terus kepada soalan yang ketiga Iaitu Solat sunat Qobliyah Jumaat. Ah. Ada yang kata sunat Tapi ada juga kata Nabi tak pernah buat Mana yang betul Zat? Hmm Solat ha, solat sunat qabliyah Jumaat. Hmm. Ha, ini Ha, ni banyak agak kontroversi banyak kontroversi ni. ni. Sampai bidah membida membidahkan ha. orang. <laughs> Susah juga ni, suka nak menerakan orang ni. <laughs> ha, baik. <laughs> Tamanya kita kena tahu benda ni benda yang ulama tak sepakatlah. Ha. Solat sunat qabliyah Jumaat. Ha, kalau ba'diyah lepas Jumaat tu yang tu sepakat tak ada masalah ada ada semayangnya. Adapun sebelum semayang Jumaat berlaku khilaf di mana majoriti fuqaha majoriti Hanafi, ha, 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 Maliki dan Syafi'i Menyebut bahawa adanya solat sunat Qobliyah Jumaat Ada Ada pun yang kata tak ada tu adalah di si mazhab Hanbali Imam ha, ha, Ahmad sendiri ha, Dan juga ulama-ulama yang bermazhab Hanbali secara umum Mengatakan bahawa tidak ada solat sunat Qobliyah Jumaat uh, Berhujahkan kepada ha, perbuatan Nabi Yaak Salam ha, Masa Nabi masa hari Jumaat Nabi terus naik atas mimbar bila berabah Azan. azan Azan hari Jumaat tu solat waktu Zuhur tu kemudian Nabi terus bangun dan menyampaikan khutbah tanpa Nabi mendirikan sembahyang sunat dua rakaat terlebih dahulu. Uh, jadi kata dia tidak adalah sembahyang sunat qabliyah Jumaat sebab Nabi tak sembahyang de de dekat apa nama lepas azan tu Nabi terus bagi khutbah. Baik, bagaimana jumhur melihat uh, adanya solat sunat qabliyah? Ah uh, kerana mereka melihat kepada dalil-dalil yang lain dan juga dalil-dalil yang umum. Uh, sebab uh, antaranya uh, contoh dalam hadis yang sahih disebut antara setiap dua azanin di antara dua azan adanya satu sembahyang dalilnya umum tanpa dikhususkan sembahyang mana sembahyang mana jadi termasuklah hari jumaat jadi azan yang tak azan di antara azan dan iqamat antara dua azan maknanya antara azan dan iqamat adalah sembahyang sunat qabliyah termasuklah juga pada hari jumaat jadi termasuk daripada hadis tu dan ada juga riwayat yang menyatakan bahawa macam perbuatan Abdullah Abdullah bin Umar uh, riwayat Abu Daud dan juga Ibnu Hibban menyebut bahawa Abdullah bin Umar uh, dia semayang qabliyah Jumaat dengan semayang yang panjang kemudian dia balik ke rumah dan semayang dua rakaat lepas semayang Jumaat kemudian dia menyebut bahawa inilah benda yang di, pernah dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab satu kalau kita tengok masa bila Nabi buat kalau nak kata Abdullah bin Umar kata Nabi pernah buat masa bila Nabi buat Utamanya secara umum kita tahu bahawa Nabi semayang sunat Biasa Nabi tak buat kat masjid Nabi buat dekat dekat rumah Jadi masih bila Nabi buat ada ulama' yang ihtimal Yang um, um, membuat ke kemungkinan kebarangkalian Bahawa Nabi semayang sunat Qabla Jumaat di rumahnya Apabila masuk saja waktu solat Jumaat tu Waktu zuhur tu Nabi terus semayang kat rumah dia Dua rakaat Kemudian Ambulu. baru Nabi keluar Baru Nabi keluar naik ke atas mimbar Kemudian bawa bilal azan Maknanya di sini Bilal azan lewat 2 ataupun 3 minit Daripada Saya waktunya Dah masuk waktu solat lah Masih. Dah masuk waktu solat Nabi semayan dulu ke rumah Kemudian bawa Nabi keluar Nabi naik atas mimbar Bilal berabah azan Kemudian bawa Nabi turut khutbah Dan bahkan ada di kalangan ulama hadis Contohnya macam Imam Bukhari sendiri Dia kata ada Qabli Haji ni Ada sebenarnya Jadi dalam bab ni Jumhur kata ada Mazak Hamali saja yang kata tak ada Ala lihal Uh, semayang ke tak semayang benda ni sunat uh, tak jadi masalah siapa yang buat silakan siapa yang berpegang dengan mazhab ah hanbali silakan uh, jadi tak perlu gaduh bab ni uh, yang yang masalah kalau tak semayang jumaat ha itu yang ayah yang... tu masalah itu usul dia. Itu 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 dia punya usul dia. Usul dia. Ah dia punya dia punya asal dia. Ah jadi jangan tak semayang Jumaat. Ha, duk bergaduh-gaduh pun semayang Jumaat tu. Dia gaduh bukan yang berdebat kat Facebook, rupanya tak semayang Jumaat. guna haram Ah jadi dalam bab ni ada keluasan dia lah. Ada keluasan dia alam. Ustaz, kalau ada orang tanya, hmm, antara qabliyah dengan tahiyatul masjid, mana kita nak utamakan? antara qabliyah dengan tahiyatul masjid. Buat ah, hari ah baik baik. Antara kalau mandi tengah-tengah tu -tengah baru masuk kan. Ha. Ah, eh, jadi <coughs> elok kita ni lah uh, apa nama tahiyat, tahiyatul masjid ni dia adalah semayang yang disebut apa juga semayang yang kita kerjakan dia yang dari yutah tah dia masuk bawah dia. Uh, jadi apa juga makna sebab nabi kata bila masuk masjid, masjid. Uh, uh, apa nama jangan duduk dulu ha. mereka semayang dua rakaat kan ha. apa juga semayang kita buat jadi kalau kalau kita semayang qabliyah jumaat katakan maka dah termasuklah bawah nah, tu dengan niat dengan tajwid masjid. masjid ha, tajwid tu masjid sebab nak nak buat tajwid masjid kan kau Jumaat rasa memang tak sempat dah khatib hmm. nak bagi khutbah kan hmm. eh apa buka, bukan bukan buka, sebelum tu kalau masa mengizinkan tak apa sorry kalau tu sebelum azan kalau sebelum azan tengah dan dia ha. sampai-sampai tu uh, dah nak ha. khatib khatib tengah ha. khatib tengah, tengah khutbah ha. Uh, dan dah lebih baik dia utamakan dua dua solat qabliyah tu dua, uh, uh, dua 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 rakaat qabliyah jumaat dan diringkaskan ringkas maknanya mempercepatkan solat mempercepatkan solat dengar khutbah uh, kan ha hmm. main kalau dia sempat daripada awal tu azan azan apa nama hari jumaat tu kalau dia sempat buat tahiyatul masjid dan sempat buat qabliyah jumaat silakan tak ada masalah kalau, kalau tak, tak sempat boleh uh, ambil dua rakaat saya sekali kanlah namanya ya qabliyah qabliyah jumaat dah qabliyah dengan niat qabliyah tahiyatul masjid dah termasuk sekali se bawah Wallahu alam. Sebab tak Nabi tak tak takyinkan ta kan yes, sembahyang tahiyatul masjid. Yes. Okey, baik-baik. Alhamdulillah. Ha. Ah. Jelas eh. Lah. Ah. Tuan-tuan berkaitan dengan uh, solat sunat qabliyah. Yeah. Uh, benda ni memang dijadikan bahan kadang-kadang yeah. untuk untuk diperbahaskan. Perbahaskan. Sedangkan, sedangkan yeah. yang benda ni khilaf. Lah. Ya. Yeah. Kan? Uh. Nak bahas tak ada masalah yang uh. masalah disesatkan orang. Entah <laughs> masuk dengan aku. <laughs> uh, termasuklah uh, ada sebuah sebuah tempat mm. uh, sebuah tempat. Kalau kita pergi tu dua, dia suasana yang lain. Hmm. Kan azan pun sekali. Oh ya. Yeah. Uh, satu tempat jelah. Kampung Ustaz ke? Uh, tak tahulah pula. Uh, bukan. Hey, kampung saya <laughs> Ya, okay, yeah. <laughs> <laughs> Sampai yang ada orang tegur saya oh, yeah. uh, Kalau pergi kat kampung saat ni pun Memang Pelik sikit kan? lain lah. Astagfirullah uh, Dia punya uh, dia Macam dah ha. <laughs> dunia yang baru wow. <laughs> no, okay, tak, Kita akan cari di mana kampung saat selan <laughs> Okey tuan, tuan tak, ada, tak perlu nak dikontribusi kan <laughs> Okey tuan-tuan jelas kan? Berkaitan dengan Uh, berkaitan dengan uh, soalan tadi, jawapan tadi. Baik, saya nak tengok komen daripada tuan-tuan. Uh, Azspa tadi saya dah bacakan uh, Nohayati Yati. suara kurang kurang kuat sat. Tadi an, anda pakai speaker Sekarang pakai handphone. Oh, tak kuat eh? Tak kuat. Okey okey baik baik baik. Oh. baik. Uh, kami akan uh, ni. Okey. Uh, terima kasih uh, Puan Nohayati Yati, uh, kemudian Faqirzi. Eh Faqirzi. Fakur Razi Muhammad Fakur Razi Muhammad Yusof Impian Mas hmm. Alhamdulillah clear Ustaz Fakur Razi Yusof eh? Bukan Jawab kamu Bukan Mungkin lah hmm, uh, Ustaz <laughs> Okey Baik Seterusnya uh, Fatimah Johari Daripada Kangkar Pulai Alhamdulillah jelas uh, Muhammad Abdul Hafiz Nurdin uh, Daripada Kota Tinggi Suara kelas Suara kelas Suara kelas <laughs> Cuba kelas satu sudah jelas kan. Okey. Tapi tak apa kami memah kami faham, kami faham. Baik, sebenarnya no hayati hati. Ustaz ada jual apa atas meja? Oh. Ah. Oh. Okey. Ada jual karipap. Karipap karipap kopi. <laughs> Okey, itu tuan-tuan ada uh, apa produk sunnah. Ha, hmm. uh, itu nak apa nabawi syifa yang adanya lima Bahan sunnah, habatu sauda, minyak zaitun, madu, hmm. uh, galik, bawang putih dan delima galik. masukkan galik. Hmm orang kampung saya pengen gali. <laughs> <laughs> eh, kalau sebut bawang putih, <laughs> aku dah putih <orang> tak aman. <laughs> <laughs> Okey, dijadikan satu kapsul. Ha, dia ni baguslah untuk tu, untuk apa? Oh. Kesihatan tubuh badan, hmm. untuk apa pen darah dan sebagainya hmm. lah. Hmm. Dan uh, apa? Uh, banyak yang orang uh, apa? Pakai. Ah, uh, uh, dah dah serasi dalam oh. hidup. Lah. Jadi siapa-siapa nak boleh datang ke ofis oh, ni lah. Dan satu lagi uh, apa? Krim uh, krim panas untuk uh, lenguh-lenguh badan. Hmm. Okey, ini untuk orang ke Mekah ni sedaplah sebab dia panas. Hmm. Dia melegakan. Krim krim bara. Uh. Bara memang <laughs> bara-bara bukan Okey, okay. okay. tuan-tuan, uh, terima kasih yang telah pun menonton uh, ada lagi nongah-nongah. Betul ke saya sebut ni? Nongah. Nongah. Okey. Besarkan ni betul betul clear alhamdulillah uh, KK Sabah. Lu Liza tadi dia berkiki. Oh. Kota oh. Kinabalu eh. Sabar. Oh jemaah. Seri Masing. Ibu baca lagu nama Seri Masing. JB tapi duduk dekat JB. Ah. Ambilah jelas. Okay, terima kasih. Yeah. Siti Hajar Zulkifli. Suara asal jelas macam eh dengan sepak bola. <laughs> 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 tapi dulu di saya di Mesir dulu pernah jadi komentator bola sebenarnya. Serius. Dulu-dululah. Zaman remaja. Bola ha, bola, bola sama-sama kawanlah eh itu kami kami ada buat Piala Malaysia. Oh. Jadi orang <laughs> suruh saya jadi pengacara bola. Aduh tempat tu. <laughs> uh, ustaz suruh <semua> boleh kan. <laughs> uh, <dia. laughs> uh, kita uh, tu anugerah Allah. Allah. <laughs> tu Allah ni anugerah Allah. Jadi kita salurkan tempat hmm. yang lebih baik dan manfaat yeah. lagi baik kan. Hmm. Tapi saya taklah macam DJ DJ apa. <laughs> <laughs> Okey. Baik, <laughs> terima kasih. Yang Siti Hajar ni macam pernah aku kenal dah dia ni. <laughs> Okey, setul so ke soalan yang keempat. Oh, esok eh, yang cepat kata ni ustaz. Nah itu. Hmm. Uh, saya masbuk ketika solat Jumaat. Oh ni isu, -isu solat Jumaat lagi. Masih hmm. dalam solat Jumaat Eh. Hmm. Mendangkan esok Jumaat. Bagus lah soalan ni. Esok sama Ni confirm lelaki ni. <laughs> <laughs> confirm lelaki. Okey. Saya masbuk ketika solat Jumaat setelah hmm. imam berada pada rakaat yang kedua. Hmm. Bagaimana solat Jumaat saya ustaz? Ha, dia maksudnya dia dia tu dah rakaat hmm. yang kedua. Dia hmm. tak sempat nak dengar hmm. dua kutubah hmm. ha, dan tak sempat sempat untuk rakaat hmm. takbir yang pertama hmm. bersama dengan hmm. imam. imam. Ha. Jadi kesimpulannya jangan datang lambat. <laughs> <laughs> tak boleh mungkin ada sibuk kan, mungkin sibuk tak apa. lah, ada hari Jumaat ni ha. masih ada yang bekerja. Ya kan? ya yeah, yeah, hmm. betul. Kerja swasta macam macam nak kan? hmm. Kena pula majikan something tak bagi keluar awal kan <tohan> Baik uh, Masalah masbuk semayang Jumaat Pada rakaat yang kedua Macam mana status semayang Jumaat dia uh, Dalam bab ni uh, Dia hanya perlu menambah lagi satu rakaat saja Dan dia mandi semayang Jumaat lah Dia semayang Jumaat saja Sebab ada hadis uh, Riwayat Tirmidhi ke mana Anka Nasai An Nabi kata Man adraka rakaatan Min salatil Jumaah Fal yusalli ilaihal ukhra Uh, siapa yang sempat satu rakaat dengan imam uh, dengan maksud maknanya sampai imam tu sebelum imam bangun rukuk lah rakaat hmm. kedua siapa yang sempat uh, satu rakaat dengan imam daripada semayang Jumaat maka falyusalli ilaihi ukhra maka cuma dia perlu semayang saja tambah lagi satu rakaat selepas daripadanya maknanya masbuk imam bagi salam tambah lagi satu rakaat itu kalau dia sempat dengan imam pada rakaat yang kedua atau kata yang lain sebelum imam bangun daripada rokok rakaat kedua hmm. kalau dia sempat dia masbuk dengan imam selepas imam bangun rakaat yang kedua maknanya lepas i'tidal masih uh, i'tidal ataupun sujud dah rakaat kedua maka dia ikut imam tetapi dia perlu uh, selesaikan hmm. solatnya empat rakaat maknanya dia semayang zuhur niat tadi uh, niat niat uh, niat, semua, semua niat, niat, niat niat asalnya dia semayang jumaat. Uh, jumaat kemudian dia bangun dia bangun dia niat apa nama niat sembahyang zuhur, lah. zuhur lah. Niat semayang zuhur Niat sembahyang zuhur. Akan empat rakaat. Ya. Ataupun daripada awal dia niat, niat zuhur pun boleh sebenarnya. Sebab dalam mazhab Syafi'i ini dia tak tentu maknanya imam niat lain makmum niat lain pun boleh. Boleh. Selagi mana undang-undang sembahyang tu samalah. Hmm. Jadi dia tambah lagi empat rakaat dia sembahyang zuhur. Walaupun daripada segi apa nama yang keduanya kita nak sebut walaupun <coughs> sembahyang ni tetap dikira. Maknanya kalau dia sempat satu rakaat tetapi ada sebahagian ulama' salaf. Sebahagianlah. Dia kata semayang Jumaat tidak sah kalau dia tak dengar khutbah. Sebab kerana tidak ada semayang Jumaat, kalau tidak ada khutbah. Hmm. Ha, yang ada semai dua, dua rakaat tu sebab ada, rakaat ada ada khutbah. khutbah ada khutbah. Ha, jadi walaupun tu bukan pandangan yang dipegang oleh uh, fuqah secara umumnya tapi ada sebahagian kecil yang kata kena datang daripada awal khutbah tu. Ha, jadi pandangan ni pun kita raikanlah. Kita raingkan Jadi kita katakan uh, walaupun uh, dia sempat satu rakaat, dia cuma tambah satu saja lagi rakaat untuk semai Jumaat. Te tetapi kalau boleh jangan jadikan kebiasaan. Kalau boleh datanglah daripada awal. Ah ha, kerana uh, kalau tak dapat pahala sesemeles seekor unta pun dapat seekor seekor telur pula apa? Sebiji. Sebiji telur. <laughs> <laughs> dapat sebiji telur pun jadilah. Ha, Wallahualam ni jangan telur pun tak dapat, unta pun Untuk tak dapat. pun tak dapat. Ha, jadi susah kan. jadi seloknya datang daripada awal. Sekurang-kurangnya sebelum khatib naik atas mimbar kita dah sampai ke masjid tu. Wallahu alam okay. Baik, alhamdulillah ha? berkaitan dengan solat Jumaat, okey. Uh, jadi rebutlah peluang pada hari Jumaat sebab yeah. Allah hadiahkan satu hari je. Yeah. Satu dalam satu minggu tu satu hari mm. uh, yang lebih sebut apa uh, dihiasi hari-hari tu dengan hari Jumaat. Ya. Yeah. Uh, perhiasan hari-hari tu adalah hari Jumaat tu. Hari raya. Uh, yeah. Jadi rebut dan keperluan hari raya uh, mm. orang Islam satu minggu tu sekali mm. untuk kita tambah tambah pula uh, kita ni ada khutbah khutbah tu adalah nasihat tu, yeah. tu, mm. untuk kita tambahkan lagi iman dan takwa kita kepada mm. Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, nak khutbah hari hari ni tajuk pun kadang-kadang agak, kan? uh, agak, agak, best, best. Agak, uh, uh, kata, agak best. Isu pun agak kata agak, eh? eh? agak best. Isu agak best. Kan? Agak best. Oh, tunggu je lah. tunggu je lah. Kalau tidur juga lah tu. okay, ah. jadi uh, perlu untuk dapat nikmat pada hari Jumaat. Hmm. Sedangkan esok dah hari Jumaat. Hmm. Ni asar ni dah boleh mula persiapan yeah. orang kata. Persiapan untuk menyambut hari Jumaat. Hari yeah. Raya yeah. Uh, mingguan bagi umat Islam. Mm. Ha. Jadi beruntung orang yang cuti pada Jumaat. Mm. Hmm. Sebab dapat dia dapat buat persiapan awal. Yeah. Tapi kalau kadang-kadang tak buat juga. Dibaca je. Okey. Yang ke Mekah walaupun dia tak faham khutbah tu dia tetap dapat tu. Dia tetap dapat. Saya tanya ustaz. Saya ni macam mana ustaz? Saya lah tak faham bahasa Arab. Adakah ada saya akan dapat apa-apa lu, tu. Kita tetap dapat walaupun dalam tak dapat. Tapi kalau ikut kita kemar-marah DTT jangan risau. Boleh dengar melalui audio. Boleh radio, radio. Kita boleh tune kan. Tune kan untuk dapat terjemahan. Maksud kata kita dengar direct dengan diterjemahkan dalam bahasa Melayu Bukan 8.95 eh uh, Bukan oh. 8.95 tu dia uh, Time tu dia cuti oh. <laughs> <laughs> Okay Ada. Uh, Baik terima kasih uh, Kepada yang telah pun Mengajukan soalan kepada kami Empat soalan yang telah pun diajukan pada minggu ni uh. InsyaAllah Pada minggu depan uh, Saya telah pun uh, Diberikan uh, Oleh ni Wandi Norris uh, Soalan-soalannya InsyaAllah kita akan Kumpul soalan uh, Wandi Norris Untuk soalan kita uh, Kita masukkan oh, pada baru. Minggu hadapan Panjang Dekan, lah panjang adakan, uh, panjang. Kita dah Kita dah uh, menghampiri pada penghujung rancangan kita hmm. Jadi usia eh, tuan Wandi uh, insyaallah nanti kan soalan tuan tuan Wandi ni kita akan hmm. masukkan pada minggu harapan. Jadi jangan lupa untuk mengikuti kami uh, pada hari yang sama uh, dan masa yang sama hmm. dan panel juga yang sama. Moderator <laughs> belum tentu <tertugis>, juga <laughs> <sama -sama. laughs> okay? uh, Jadi terima kasih sekali lagi. Saya sebelum tak akhir saya baca siapa ada tak uh. yang sedang komen kita uh -uh. Yang sedang menonton Najmudin Muhammad Tahir Okay, terima kasih uh, Tuan Najibuddin Terima kasih kepada Azza'an Indah hmm. Yang menonton Noraini Omar hmm. Alhamdulillah Depan pasir gudang Johor Jelas Dengar hmm. Baik, Terima kasih Yang telah pun menonton kami hmm. Jadi Tuan-tuan Rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala Seperti biasa Saya nak ulangkan Tuan-tuan Tolong war-warkan Kepada Boleh share um, Rancangan kita Kepada rakan-rakan Taulan Kawan-kawan uh, Tuan-tuan hmm. uh, Berkaitan dengan Rancangan kita Dan uh, Tuan-tuan juga kalau ada soalan berkaitan dengan keboskilan agama boleh ajukan kepada kami insya-Allah kita hmm. cuba uh, cuba kongsikan hmm. uh, untuk uh, menjawab soalan tuan, -tuan. okey baik uh, untuk makluman minggu ni uh, kita tidak ada uh, program uh, uh, kita ada Go gombah tak ada kita gombah kita tontonan 18 hari bulan okey 18 hari bulan 1 uh, bertempat di masjid Bandar Baru Uda Okay. Udah, uh, udah. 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 Uh. Oh. maklumlah dah lama jadi bangsa Johor. Masjid. <laughs> okay, masjid bandar baru. Udah. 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 <laughs> Ade. Okey Tuan-tuan, saya nak nak promote sikit Tuan-tuan. Tuan-tuan juga tolong-tolong sharekan. Tuan-tuan pertama Tuan-tuan boleh uh, follow kami punya IG, nah. Uh, IG ni apa? Instagram. Instagram. Instagram kami, kami ada Telegram kami, Kembara Umrah JDTI. Tuan-tuan boleh search dan kita akan uh, berikan info-info uh, sebanyak mungkin ke dalam itu berkaitan dengan uh, umrah ke haji dan sebagainya dan juga Tuan-tuan uh, juga boleh sub uh, subscribe kami punya YouTube. Uh, oh ada YouTube eh. YouTube kami ada Washa dah. Masya-Allah. Hmm jadi banyak-banyakkan share tuan-tuan. Hmm. Ah uh, siapa yang belum subscribe kami punya YouTube, hmm. uh, IGTV, IG uh, apa Instagram, nah like uh, Facebook. Kita punya el uh, Facebook gitu. Kita, hmm. kita punya Telegram. Uh, Telegram kita. Ah uh, boleh ah uh, like dan juga subscribe nah. eh. Jangan lupa. Ah uh, uh, dan juga siapa yang dengan sedang menonton ni Facebook kita Jangan lupa hashtag kita Tiga Iaitu kembaran umpah JDT, Hatiku diharamai Dan juga ku sahut seruan ha, baru Tiga punya. Baru, baru. punya hashtag ha, Jadi tuan-tuan sebar-sebarkan Benda yang baik Dan benda yang buruk Jadikan sempadan Okey, Cemelang di dunia Gemilang di akhirat Daripada saya Ustaz Azlan Haji Alias Daripada kembaran umpah JDT Bila Taufik Tak ada bantuan pantun tak sempat lagi ke Okay Sekarang tu Wallahualam Assalamualaikum ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا